Oye, Nau, tamai, mai, va. Patapu, mire, posto, tapul. Patapu, la patale. Uri. Patapu, la makakiu. Maul. Patapu. Patapu, mire, pahu. Tumtumuia. Patapu, mire, misia, lanlan. Ya, ma. Patapu, mire, patapu ye pokoji kau ngapa ku mau ini baik patapu ye umur tua ramai ahli patapu dia samso kau ramai panau kata buat lebih paling untuk dorbe berpegia. Kalau ada buah dia saya tutup. Tunggu buat mal-mal lebih tahu kata kat boleh itu. Tapi tunggu buat mal-mal kau. Tapi mungkin lebih itu. Kau yang dua tahun kemarin, awak ni macam ni. Di program kemarin masih hebat ni, kau lagi kau pemalu dan ni kau lagi awam ni, dia semifinal. Lawan him, tapi akhirnya lawan lagi Porto Forte.